Kalau kita difitnah atau nak dijatuhkan, apakah amalan yang boleh saya buat atau baca? Apa tindakan kita untuk menghadapi makhluk ni? Baca Yasin, jangan putus. Kalau ada orang nak fitnah kita, baca Yasin waktu pagi. Niat keselamatan, niat semua hajat kita. InsyaAllah tercapai hajat dengan baca Yasin. Minta doa, ya Allah, ya Tuhanku. Dengan keberkatan surah Yasin, kemuliaan surah Yasin, keistimewaan surah Yasin, kedudukan surah Yasin di sisimu, ya Allah, hilangkan, buat tak jadi semua perbuatan manusia nak menjatuhkan hamba, nak memfitnahkan hamba, minta tak jadi berlaku, ya Allah, ya Tuhanku, lindungkan aku daripada hasad, dengki orang, gini-gini kau lah. Minta lagu tu. Jangan minta yang pecah perut. Tosolah. Minta supaya hak dia buat tu tak jadi berlaku. Fitnah tu dia akan tak jadi. Hak dia perancangnya dia tak jadi.